Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa aftah 'alaina futuhal 'arifin wa ij'al a'malana khalisatan liwajhika al-karim ya arhamar rahimin. Allahumma aftah 'alaina hikmatak wa ishrah 'alaina min khazani rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Amin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain. Amin. Alhamdulillah. Pertama dan selamanya marilah sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ini Allah Ta'ala masih lagi memberikan peluang kepada kita. Allah Ta'ala masih lagi memberikan kesempatan kepada kita. Allah Ta'ala masih lagi memberikan nikmat kepada kita daripada segala nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada sekalian hamba-hamba-Nya. Daripada nikmat kesihatan yang sempurna, kita boleh hadir sama-sama kurma Allah Ta'ala ini untuk kita memenuhi tuntutan kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seorang hamba. Yakni dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata ikhlas. Kemudian Allah Ta'ala panjangkan umur kita untuk kita terus berada dalam keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan kita hadir ke majlis-majlis ilmu yang dikatakan oleh ulama sebagai Raudhatun min Riyadil Jannah, satu taman daripada taman-taman syurga. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai salah satu daripada catatan amalan kita yang boleh kita jadikan sebagai bekal kita nak menuju ke hari akhirat nanti insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah pada malam ini kita sambung kuliah kita daripada kitab Penawar Bagi Hati muka surat 70. Dan alhamdulillah kita berada pada bab yang ketiga ataupun pada bahagian yang ketiga dari kitab ini yang mana telah dibawa oleh tuan pengarah kita Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu taala pada tiga bab, iaitu yang mana pada bab yang pertama telah dibawa kepada kita tentang tujuh anggota yang wajib kita jaga. Semua itu bermula daripada daripada hati. Kemudian anggota-anggota yang lain pada bab yang pertama. Kemudian pada bab yang kedua, pengarah kita telah memberitahu kepada kita, wayang kepada kita, cerita kepada kita tentang daripada 10 sifat mazmumah. Sifat-sifat yang tidak patut ada dari diri kita, sifat-sifat yang patut kita jauhi dalam kehidupan kita sehari-hari. Kemudian alhamdulillah pada bab yang ketiga ini, pengarah kita menghadirkan kepada kita daripada 10 sifat mahmudah ataupun sifat-sifat kepujian yang harus ada pada diri kita untuk kita membersihkan hati kita seterusnya, untuk kita lebih hampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kuliah yang lepas telah pun kita sebut tentang bab yang pertama daripada sifat mahmudah, apa yang dikatakan sebagai sifat kita, yaitu sifat bertaubat kepada Allah Ta'ala. Kemudian pada kuliah yang lepas juga telah kita sebut bersama, yaitu pada bab yang kedua, pada menyatakan khauf, yaitu perasaan takut kita kepada Allah Ta'ala. Jadi kita sambung pada bab yang kedua, yaitu pada bab pada menyatakan
menghasilkan kepada nasib itu di akhirat nanti. Nah, ibarat kata merasa takut merupakan satu benda yang menolak kita, benda yang boleh mengawal kita untuk menentukan kepada nasib kita di akhirat nanti. Nah, tetapi tiada sayang ia bahawa berlebih-lebihan ia makna berlebih-lebih takut. Tidak patut bagi seseorang itu makna daripada kadangnya kita lebih-lebih merasa takut. Apa maksud dengan lebih-lebih merasa takut itu? Kata pengarang, membawa kepada putus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Kita terlalu takut kepada Allah Ta'ala sampai kita buat kos kaku. Tidak bergantung harap kepada Allah Ta'ala menyebabkan kita jadi putus asa dengan Allah Ta'ala. Itu Allah lah yang letak mana pun. Letak atas lukumu, letak dalam neraka. Allah Ta'ala mana pun tolik. Nah, takut juga, takut-takut lah tentu kata pengadilan yang tak tolik. Mana boleh kita takut, maknanya kita kena buat segala hukum ilahi au hukum ibadi, buat segala hak-hak yang Allah Ta'ala suruh dia buat hak-hak kita sesama makhluk, sesama hamba. Jangan mentang kita takut kepada Allah Ta'ala kita suruh kepada Allah satu kali nangis. Baik, kerana apa? Kerana yang demikian itu maknanya kerana rasa takut berlebih-lebihan itu maknanya dilahir pada syarat. Bahkan apabila persangkaan takutnya sekiranya terlebih takut, tersangat takut, hendaklah mencampur ia, maknanya hendaklah mencampur agar seseorang itu akan dia, maknanya merasa takut itu dengan harap akan rahmat Allah Ta'ala. Takut-takut tapi syarat kena kembang ataupun kena campur sekali dengan merasa kita harap kepada Allah. Jangan kita sekadar kita takut semata-mata tidak ada rasa harap kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut boleh tapi jangan harap. Tapi kena ada rasa harap kita kepada Allah, bergantung kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Taala, disebut oleh ahli Al-Quran dua dalil yang dibawa oleh Allah Taala kepada kita. Disebut dari Al-Quran yang pertama surah Al-Isra, Tuhan sebut kepada kita rasa takut. Apa takut yang sebenarnya? Kata Allah Subhanahu Wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmah wa yakhafuna 'adzabahu inna 'adzaba rabbika kana mahdura. Allah Taala sebut daripada surah Al-Isra ayat yang ke-57, kata Allah Taala, orang-orang yang mereka sendiri mencari jalan kepada Allah. Siapakah di antara mereka yang lebih takut kepada Allah dan mengharapkan rahmat daripada Allah dan takut daripada segala azab? Sesungguhnya azab Tuhanmu adalah sesuatu yang harus ditakuti. Di sini digambarkan kepada kita tuan-tuan bagaimana Allah Ta'ala nak suruh kita takut kepada Allah. Maka kemudian Allah Ta'ala wahyu pula kepada kita, disebut pula pada surah Al-Kahfi ayat 110, kata Allah Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada, kata Allah. Allah kata barang siapa mengharap nak berjumpa dengan Allah Ta'ala, maka hendaklah ia mengerjakan amal soleh dan janganlah mempersekutukan Allah dengan apapun dan beribadat kepada Allah Ta'ala dengan sebenar-benar. Ini pula dalil rojak kita harap kepada Allah sebenar-benar. Jangan kita takut menyebabkan kita untuk buat kosaku takut semata-mata. Takut dengan cara kita buat Allah Ta'ala sungguh. Bagaimana pada disebut pada kuliah yang lepas, takutnya kita kepada Allah ialah dengan cara kita semakin menghampirkan diri kita kepada Allah. Adapun kalau kita takut dengan makhluk, takut dengan binatang buah, takut dengan samsing atau orang-orang yang jahat, maka kita lari daripada benda tersebut. Itu takut kepada makhluk. Takut kepada Allah, kita kau takut, kau hampir, kau takut, kau dekat dengan Allah Ta'ala. Bangunlah kita dikira sebagai orang yang betul yang takut kepada Allah Ta'ala. Kalau sekadar dulu kita sebut kita takut kepada Allah Ta'ala, tetapi dalam masa yang sama diri kita sendiri masih lagi buat benda Allah Ta'ala lain, masih jauh dengan Allah Ta'ala, maka dikira kita masih lagi jauh dengan Allah Ta'ala, dengan rahmat Allah.
Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab itulah jangan hanya sekadar kita berharap, jangan sekadar kita takut, tetapi kita kena hadirkan bersama puasa yang kebergantungan kita kepada Allah, harap kepada Allah. Kita beramal ibadat, kita harap kepada Allah. Dan saya kira bahawa lebih kuat takut daripada harap selama ada ia mengerjakan dosa. Dia kan kita sekadar kita takut jadi kepada Allah Taala, tapi kita tak harap kepada Allah Taala, maka selagi itulah kita mengerjakan dosa. Kenapa? Kerana kita buat dosa tu kerana kita tidak takut kerana kepada Allah Taala. Seperti mana kita sebut pada kuliah yang lepas, orang yang betul-betul kenal Allah Taala maka dia tak buat dosa walaupun dia takut selalu mana. Dia masih takut adalah satu penghalang, tapi yang sebenarnya ialah bila kita kenal dengan Allah Taala maka rasa takut tu tak, maknanya kita kenal Allah Ta'ala itu menyebabkan kita takut sendiri kepada Allah Ta'ala. Tak perlu hadir rasa takut dulu baru mari Allah Ta'ala. Biar mari sebentar takut kepada Allah menyebabkan kita kita hampir kepada Allah, kita buat segala hal-hal yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insyaAllah. Baik, ada pun orang yang to'ah. Orang yang to'ah maknanya orang yang to'ah kepada Allah Ta'ala yang tiada ada maksiatnya. Jadi dia taat menyebabkan dia itu tidak buat maksiat kepada Allah Ta'ala, maka saya kira sama banyak boleh takut dan haramnya. Sebab itulah kena buat panggil dulu, jangan sekadar takut tapi ada bahasa rojak dan khauf. Kita takut kepada Allah dan kita harap supaya diampunkan segala dosa kita oleh Allah Ta'ala. Bahkan kata ulama wajib menghadirkan kedua-duanya, jangan ada salah satu. Contoh kita kata ada rasa takut saja tapi tak harap kepada Allah, tak boleh. Begitu juga kita semata harap kepada Allah semata-mata tapi tidak ada rasa takut. Seperti mana pada kuliah yang lepas kita sebut tu, kita buat maksiat tapi kita ada harap ke Allah semata-mata biar Allah ampunkan dosa kita. Kita buat maksiat kerana tidak takut, tapi dalam masa sama kita nak keampunan daripada Allah Ta'ala pun tak kena. Sebab itu biasa seimbang rojak dan khauf, ada perasaan takut dan ada perasaan kita harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, ini disebut oleh pengarah kita menghadirkan kepada kita salah satu daripada contoh yang telah disebut oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, ia maknanya Sayyidina Umar katakan, jika disebut, kalaulah diberitahu, kalaulah diceritakan kepada kita, hendaklah masuk syurga sekalian makhluk kecuali seorang laki-laki. Maknanya sebagai contohnya Sayyidina Umar beritahu kepada kita, tiba-tiba pada hari akhirat nanti malaikat royak kepada kita, malaikat buat pengumuman kepada kita daripada ramai-ramai ada ni, maka semua bakal masuk semuanya itu ke dalam syurga kecuali seorang laki-laki. Nescaya kata Sayyidina Umar, aku takut bahawa adalah aku demikian itu laki-laki. Mereka umumlah semua ada pada hari ini ni, semuanya boleh masuk syurga berapa seorang ya tolik. Maka kata Sayyidina Umar, aku bimbang kalau seorang itu ialah aku. Dan jika diseru, hendaklah masuk api neraka oleh sekalian makhluk kecuali seorang laki-laki. Atau pemalaikat umum buat pengumuman kepada kita, daripada semua ada ini, semua masuk kepada api neraka kecuali seorang lelaki. Maka kata Sayyidina Umar, nescaya aku harap bahawa itu adalah aku. Ini satu gambaran kepada kita bagaimana perasaan rojak dan khauf. Perasaan takut, takut apa? Takut masuk api neraka, takutnya ramai-ramai masuk surga itu surga masuk neraka itu adalah aku. Begitu juga dalam bahasa harap kepada Allah Ta'ala, bila mana diumum bahawa semua masuk neraka kecuali surga, maka kata Sayyidina Umar kata, aku harap orang itu adalah aku. Inilah tuan-tuan puan-puan yang terhormat oleh Allah Subhanahu wa taala, nak beritahu kepada kita semua bahawa sehebat-hebat Sayyidina Umar pun masih lagi ada mikir dua lagu ni. Dia ada bahasa takut dia kepada Allah dan ada bahasa harap dia bergantung kepada Allah. Ini Sayyidina Umar tuan-tuan, orang yang dikatakan sebagai Amirul Mukminin, pemimpin orang Islam, pemimpin orang mukmin.
kepada empat orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, boleh hebat pun masih lagi fikir lagu ni. Kita dah kita dah fikir lagu mana nak cari harta, macam mana kita nak buat rahsia Allah tu nampak macam-macam benda kita buat. Sedangkan Sayyidina Umar takut dia kepada Allah. Walaupun sekiranya keimanan dia hebat, tuan-tuan puan-puan. Sebab itulah kenanya masyarakat takut kepada Allah dalam masa yang sama. Kita harap supaya Allah Ta'ala terima daripada segala amal kebajikan kita, dan kita harap supaya Allah Ta'ala ampun daripada segala dosa-dosa kita dengan Allah Ta'ala. Dan ada pun apabila hampir ia akan mati, bila kita hampir kepada saat-saat kematian kita, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun, kata Allah. Bila mana sampai kepada kamu akan ajal kamu, maknanya bila mana sampai saat kematian kepada kamu, la yastakhiruna sa'a, tak boleh lagi kita nak memperlambat walaupun satu saat, wa la yastaqdimun, dan kita tak boleh buat awal. Dah setara mana pakai kebo sekali pun tak boleh. Sampai saat mati, matilah kita. Saat meninggal, meninggalkan kita. Raya di situ tuan, bila sampai pada kematian kita, sampai pada saat hembusan nafas yang terakhir, maka bermula dah harap. Pada masa itu tak ada benda kita nak harap kecuali keampunan daripada Allah Ta'ala. Maka di situlah bermula sebenar-benarnya bahasa yang harap ataupun rojak kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan baik sangka dengan Tuhannya lebih utama baginya. Maknanya pada ketika itu juga lah yang paling penting kita harap, kita baik, kita fikir segala kebaikan yang Allah Ta'ala beri kepada kita, fikir mulai-mulai berkenaan dengan Allah Ta'ala. Semua bulan-bulan kemudian dalam masa yang sama, kita harap supaya Allah Ta'ala menerima segala amal kebajikan kita semasa kita hidup. Itu merupakan impian ataupun saat-saat akhir seorang Muslim. Semua mula-mula kepada Allah, tak ada fikir pasal harta, tak ada fikir pasal isteri sebagainya, tak ada. Ada Allah Ta'ala. Itu baru tu. Kadang-kadang nak meninggal pun itu beda hasrat ke, itu yang mati lagi. Kamu lain lah, kamu ni alhamdulillah bangun harta. Yang benda dunia aku panggil kelintah dalam fikiran kita, walaupun pada saat kita hampir kepada war-war. Bahkan kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala terima taubat kita sehingga sampai kepada gor-gor. Mana saat nyawa kita, nafas kita berada pada kerongkong. Kalau kita nak taubat, buka nak mengucap untuk depan. Maknanya bangga kepada ketika itu, satu pengharapan kita tak ada semata-mata kepada Allah Ta'ala. Tak ada fikir di masa dunia, tak ada fikir di masa makhluk, hanya mengharapkan keampunan dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebab itulah pengarah kita bagi tahu kepada kita, bila sampai pada saat kita hampir kepada kematian, maka kita kena harap kepada Allah Ta'ala dan baik sangka dengan Tuhan-Nya lebih utama bagi kerana apa? Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi cerita kepada kita dalam satu hadis yang diceritakan ataupun yang disebutkan oleh riwayat daripada Imam Ahmad. Disebut di sini bahawa Imam Ahmad merupakan salah seorang daripada perawi hadis pada hadis ini. Imam Ahmad dilahir pada tahun 780 Hijrah. Kemudian dia meninggal pada tahun 855 Hijrah. Kemudian juga meriwayat bagi hadis ini iaitu Imam Muslim, juga ahli ulama ataupun ahli hadis yang hebat, lahir pada 206 Hijrah, meninggal pada 261 Hijrah. Kemudian juga hadis ini dibawa juga oleh Abu Dawud, kemudian Ibnu Majah, kemudian daripada Jabir radhiyallahu anhu menceritakan kepada kita, Nabi wayak kepada kita. Apa kata Nabi? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yamutanna ahadun minkum illa wa huwa yuhsin azanna billahi ta'ala. Nabi sebut kepada kita, jangan mati seseorang kamu pada satu kelakuan daripada segala kelakuan, melainkan pada kelakuan yaitu membaikkan ia akan sangka dengan Allah Ta'ala. Nabi sebut kepada kita, jangan mati selagi mana kamu tidak baik sangka kepada Allah Ta'ala. Maknanya dalam fikir kita, biar kita ni sentiasa sebut tentang kebaikan Allah Ta'ala.
iya benda-benda bahaya saja tuntut Allah Ta'ala. Dengan bahawa harap iya, ma'anu harap seseorang akan rahmat dan maaf Allah Ta'ala. Nah, pada masa ini, bila sampai kita kepada saat kematian kita, kita hanya harap daripada Allah Ta'ala tentang rahmat dan daripada kemaafan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita. Sebab itulah tuan-tuan, jangan putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Kena ingat rahmat Allah Ta'ala ini luah. Mana-mana kata ulama, rahmat iaitu pada segi bahasa, pada segi luah, iaitu belah kasih Allah Ta'ala kepada kita, kurniaan Allah Ta'ala kepada kita, berkat daripada Allah Ta'ala kepada kita. Itu rahmat pada segi bahasa. Mana-mana pada segi istilah pula, rahmat juga banyak. Bila kita sebut rahmat Allah, maka ia meliputi daripada segala nikmat Allah Ta'ala beri pada kita. Sebab itulah tuan-tuan, jangan kita putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Yusuf. Allah Ta'ala sebut kepada kita cerita daripada surah Yusuf. Kata Allah Ta'ala, ya bani yadhhabu fatahassasu mi Yusuf wa akhi wa la ta'asu min ruhillah innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawm al-kafirun. Kata Allah, Allah Ta'ala sebut kepada kita dari cerita berkenaan dengan Nabi Yusuf. Dia pergilah dan intiplah khabar cerita dengan cerita Nabi Yusuf. Dia maka pada ketika ini cerita bagaimana digambarkan Nabi Yusuf. Buat kena ada telaga. Nabi Yusuf adik-adik dia pakat dengki terutama Nabi dia nama Bunyami. Ambil cabut Nabi Yusuf dan dia telaga. Kemudian satu masa yang lama, bila dia tersedar sebenarnya dari tempoh tersebut Nabi Yusuf dan Nabi Yusuf telah diselamatkan oleh orang yang lalu-lalang ataupun pedagang yang lalu-lalang pada ketika itu bagi keistirahat. Maka pada ketika itu tumbuhlah ayat ini yang memberitahu tentang bagaimana kehamaan Nabi Yusuf. Bukan ramu kalau kita tahu benda telaga, kita tahu ke mana Nabi Yusuf. Maka Allah Ta'ala bertumbuh ayat ini, janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Satu penegasan kepada, satu amaran kepada kita, kau yang putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Ini kata Allah Ta'ala daripada kalian yang buat kafir. Ini backing ayat Allah Ta'ala. Ini maknanya tuan-tuan, Allah Ta'ala tegas dalam isu ini. Kau mana pun jangan putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Daripada rahmat Allah Ta'ala beri kepada kita. Segala rahmat Allah Ta'ala beri kepada kita, jangan putus asa. Sentiasa bergantung harap kita kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah dianjurkan oleh ulama kepada kita bila mana kita semangat taubat, ada zikir dia ni, tubna ila Allah wa raja'na ila Allah. Tubna ya Allah, maknanya aku bertaubat kepada Allah, wa raja'na ila Allah. Kemudian aku bergantung harap kepada Allah Ta'ala. Wa nadinna ila ma fa'alna, dan aku menyesal dengan segala dosa aku buat. Itu antara zikir taubat. Bila mana kita semai taubat pada malam hari, maka kita boleh baca zikir tersebut. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadinna ala ma fa'alna. Zikir itu baca malam-malam. Satu doa, satu rintihan kita kepada Allah Ta'ala supaya rahmat Allah Ta'ala sentiasa kekal bersama kita. Dengan bahawa harap ia, makna harap kita akan rahmat dan maaf daripada Allah Ta'ala, kerana pada ketika hampir mati itu tiada ada faedah bagi takutnya. Tak kira ada pasal takut tak tepi dah. Bila mana kita nak meninggal, maka pada ketika itu semua kepada Allah Ta'ala dan kepada Muhammad tak boleh hidup. Kalau kaya kita sudah hampir kepada nyawa ataupun nafas yang terakhir, maka pada saat itu segala-galanya tidak bermakna kecuali kita nak mengharap keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bila sebut berkenaan dengan ruah dengan luas rahmat Allah Ta'ala, amana bawa di sini satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam disebut oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaqul inna Allah khalaqa rahmata yawma khalaqaha mi'at rahmat fa'amsak indah tis'an wa tis'ina rahmat wa arsal fi khalqihi kulluhum rahmata
الله من رحمة لم ييأس من الجنة ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. Satu hadis yang dibawa oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah, disebut bahawa daripada Abu Hurairah, wayat kepada kita, suatu ketika Abu Hurairah mendengar Nabi sebut, Nabi cerita kepada kita, Nabi katakan, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menciptakan rahmat. Pada hari Allah Ta'ala menciptakannya, maka Allah Ta'ala buat satu rahmat. Di mana-mana mula Allah Ta'ala buat rahmat itu, maka Allah Ta'ala jadikan satu rahmat. Maka kata Abu Hurairah, dia dengan Nabi kata, Allah Ta'ala buat rahmat sebanyak satu rahmat, kemudian dia simpan pada Allah Ta'ala itu 99 rahmat. Dan dia hantar kepada makhluknya serahmat. Allah Ta'ala buat satu rahmat, 99 Allah Ta'ala simpan, satu rahmat Allah Ta'ala buat turun. Masa itulah, satu rahmat itulah Allah Ta'ala bagi belakang, boleh belakang. Orang kafir boleh, orang Islam boleh, orang daripada tumbuhan boleh, daripada binatang boleh. Semua boleh daripada satu rahmat tu dia kosong belakang. Bahkan kata ulama, antaranya termasuk juga rahmat itu ialah kasihnya seorang ibu kepada anak. Kita tahu mu, begitu kasih ibu kepada anak dia, begitu kasih mu kepada anak dia, begitu juga binatang-binatang daripada segala makhluk, kasih sayang sesama makhluk, maka kata ulama, dekosi surahmat Allah Ta'ala waktu sesuatu ya. Dan bahkan kata ulama, dan seandainya orang kafir tahu tentang rahmat ada di sisi Allah, maka mereka tidak akan putus hasa daripada masuk syurga. Sesungguhnya orang beriman tahu semua azab yang ada di sisi Allah, maka dia tidak akan masuk selamat daripada api neraka. Maknanya tuan-tuan, kata ulama, bila Allah Ta'ala tak guna 99 rahmat ini lagi, iaitu pada hari akhirat nanti, pada hari pembalasan. Masa itulah kita akan tahu betapa besarnya rahmat Allah Ta'ala kepada kita. Bukan sahaja kita kuasi satu rahmat kepada seluruh makhluk itu, tapi daripada 99 rahmat lagi pada masa itu, Allah Ta'ala guna berlaku rahmat itu kepada sekalian makhluk. Dan disebut oleh hadis ini pada kitab Ar-Riqab, hadis yang bernombor 1469. Maka tuan-tuan, daripada hadis ini kita sedar bahawa Allah Ta'ala waktu berserahmat baru kepada kita itu pun ada penuh kasih sayang kita dengan kita, adik-adik kita, seluruh makhluk, kasih sayang yang begitu tinggi. Sehingga terbahkan kata ulama, karena kasih sayang itulah seorang yang tidak mampu tengok anak dia walaupun digigit oleh seekor nyamuk. Dia pun kita sayang kita kan. Ada boleh ni tak sini nyamuk ingat seekor kepada itu kerana kasih sayang dan rahmat yang diturunkan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu kalau kita tengok dalam surah Al-Fatihah, bismillah, pada awal surah disebut pada kalimah Bismillahirrahmanirrahim, bismillah dengan nama Allah. Siapa dia Allah Ta'ala? Bersifat dengan Ar-Rahman yang maha mengasih, mengasih kepada sekalian makhluk, tak kira kafir, Islam, Muslim, mukmin, kufar, daripada binatang segala tumbuhan. Allah Ta'ala bersifat dengan Ar-Rahman. Tetapi Ar-Rahmanirrahim, bismillah Ar-Rahmanirrahim. Bagaimana sifat rahim Allah Ta'ala? Bagaimana sifat penyayang bagi Allah Ta'ala? Yaitu Allah Ta'ala hanya kasihkan ataupun sayangkan Allah Ta'ala melalui rahmatnya hanya kepada orang Islam semata-mata. Ini sebab itulah tuan-tuan, hebatnya rahmat Allah Ta'ala. Karena itulah kita tidak boleh putus hasrat daripada rahmat Allah Ta'ala kepada kita. Dan bahawasanya harap itu menyadari ia akan cita-cita. Mari kita kembali pula kepada kita gambaran ataupun perbandingan antara sifat rojak dengan cita-cita. Dengan bahawasanya harap itu bergantung hati dengan yang digemari pada hasilnya pada masa yang akan datang. Kalau kita harap benda ni kita harap, maka kita akan usaha benda tu kita gemar dan kita serta berusaha ia pada sebab bagi hasilnya. Ini kita bila kita harap, maka kita akan ikhtiar supaya kita dapat benda tu. Lagu mana contoh? Seperti mereka yang menanjuk ia akan sawu, kita buat benda, kita bajuk tanah padi dan menanam ia padanya akan padi, kita pun bercucuk tanah, kita tanam padi. Maka harap ia, harap kita itu akan mendapat padi pada ketika mengetik.
dan hawa cita-cita itu bergantung hati dengan yang tersebut, dengan tiada berusaha pada menghasilkan yang digemari itu. Seperti mereka yang mencita-cita ia akan mendapat padi, dengan tiada menanam padi, nak kau padi tapi tak tanam, itu dipanggil cita-cita. Atau mencita-cita ia akan mendapat anak dengan tiada ia berkahwin, nak anak tapi tak kahwin, maknanya mustahil. Begitu juga nak ke padi tapi kita tak tanam padi, macam mana nak dapat padi pun mustahil. Ayatnya di sini berbeza sifat roja atau berhak kita kepada Allah dengan sifat cita-cita ataupun angin-angin kita kepada Allah semata-mata. Sebab itulah tuan-tuan, jangan kita bersifat dengan cita-cita nak kepada Allah tapi tidak ada berhasil roja atau harap pun kita kepada Allah SWT. Tuan-tuan, tuan-tuan yang terhormat oleh Allah SWT, banyak disebut oleh Allah SWT dalam Al-Quran bagaimana dalil-dalil ataupun kisah-kisah daripada kisah-kisah awliya disebut kepada kita bagaimanakah keadaan yang orang yang betul-betul takut kepada Allah Ta'ala dengan sifat khauf dan juga rajak kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah kita sambung pada bulan yang akan datang. Kerana perbezaan yang tersebut, maknanya perbezaan pada sifat ataupun pada bahasanya cita-cita dan juga bahasanya harap tadi disebut oleh Allah Ta'ala, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah wallahu ghafur rahim. Disebut pada surah Al-Baqarah ayat yang kedua itu lah benar. InsyaAllah kita sambung pada kuliah akan datang. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina qulana wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina al-haqq haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil 'alamin.